kita tak nak isu uh, membeli produk tempatan ni hanya setakat uh, pada musim boikot saja tapi kita nak ianya berterusan selamat datang ke sembang squelette di mana kami akan share knowledge berkaitan dengan dunia ejen dan e-commerce So, kini isu boykot masih berlaku dalam kalangan rakyat Malaysia rentetan daripada isu genosid di Palestin. Inisiatif yang diambil daripada rakyat Malaysia ini walaupun nampak kecil tapi memberi kesan yang besar kepada peniaga di luar sana. Pembeli telah beralih arah daripada produk boycott kepada produk tempatan. Ini seiring dengan uh, usaha kerajaan untuk uh, memperkasakan lagi kempen support lokal atau beli barangan Malaysia. Ya, kempen, kalau ikut kempen uh, support lokal ataupun beli barangan Malaysia ini kalau ikut ni ini dia, dia bermula pada tahun 1980. 2004. Lepas tu kerajaan perbaharui lagi pada tahun 2009. So usaha untuk memperkasakan support lokal ni sepatutnya bukan dalam isu boycott saja, tapi dia perlu di di apa berterusan. Dan sebagai usahawan ataupun founder dekat luar sana, sepatutnya ini adalah peluang untuk mereka untuk memperbagaikan lagi produk yang ada, terutamanya produk-produk yang memenuhi keperluan pengguna. Uh, so uh, dalam masa yang sama untuk sebagai founder, founder perlu fikirkan ataupun usahawan sendiri perlu bersatu fikirkan macam mana cara untuk dia tingkatkan kualiti produk. So dia perlu sampai tahap uh, perlu tahu yang produk yang dia orang keluarkan tu perlu ada mencapai satu standard ataupun satu kualiti yang sama seperti produk yang boycott. So daripada situ kita tak nak isu Uh, membeli produk tempatan ni hanya setakat uh, pada musim boykot saja. tapi kita nak ianya berterusan sentiasa customer akan mencari produk kita uh, dan kita perlu sampai tahap berjaya untuk tukarkan uh, kebiasaan customer ni ataupun pelanggan kita untuk membeli produk uh, uh, luar kepada produk tempatan kita uh, itu adalah salah satu usaha sepatutnya sebagai usahawan dia perlu mencari satu peluang ni dan Uh, cari peluang untuk apa uh, dalam isu boikot ni untuk keluarkan satu produk yang lebih berkualiti. Uh, betul tu. Uh, bagi memastikan uh, kempen support local ini berjaya, sebagai founder perlu pastikan customer mudah untuk dapat akses produk yang kita jual. So macam mana caranya tu? Uh, dekat sini lah kita nampak. Eh, waktu ni lah kita nampak peranan agent ni sangat penting. Ejen ni akan menjadi uh, penghubung antara pembeli dengan HQ dan sebagai HQ HQ perlu plan untuk rekrut dan pastikan ejen uh, ni ada di setiap kawa, uh, di setiap negeri uh, daerah atau kalau boleh tu di setiap kawasan perumahan tu uh, ada ejen yang menjual produk kita dan HQ juga kena pastikan uh, proses untuk merekrut ejen di bahagian HQ Uh, apa kita kata apa proses tu lebih mudah hmm. ataupun uh, menarik dengan tawarkan reward-reward uh, yang menarik ataupun pelbagai kan jenis reward uh, sebagai satu penghargaan untuk ejen ni hmm. uh, dan dari situ uh, lebih ramailah ejen yang berminat untuk join dengan adanya tawaran yang tawaran yang menarik dan realistik ni. Hmm. So kalau ikut selain daripada tu uh, sebagai HQ juga uh, untuk kita galakkan kempen uh, support lokal ni sebagai HQ HQ perlu buat satu marketing macam biasalah marketing untuk uh, promosikan uh, produk yang dia ada supaya uh, customer di luar sana tahu tentang kewujudan produk kita. So uh, marketing paling trend sekarang ni adalah dengan cara menggunakan influencer. So cari influencer yang betul-betul uh, apa committed untuk mempromosikan promosikan kita punya produk dan paling penting adalah influencer tu perlu peka dengan keadaan uh, isu semasa sekarang ni. Ha. Dan dan dekat sini uh, kita kata kalau apa macam mana nak uh, apa uh, produk tu nak capai uh, standard pembeli uh, HQ perlu dapatkan uh, testimoni ataupun feedback daripada pembeli. Jadi macam mana cara HQ nak dapatkan feedback uh, ataupun testimoni daripada pembeli ni kena ada satu sistem yang boleh dapat data pembelian ataupun data pengguna produk. Okay, so daripada data yang HQ peroleh itu HQ boleh uh, kita kata apa, uh, tingkatkan lagi kualiti produk dan boleh plan uh, boleh buat lagi banyak planning, contohnya keluarkan produk baru yang seiring dengan permintaan customer ni ataupun pengguna produk. Jadi sebagai usahawan sepatutnya kita perlu pandang isu boycott ni dengan lebih positif. So apa yang kita boleh buat adalah kita perlu tingkatkan kualiti produk kita supaya ini setanding dengan produk yang di luar sana. So kita tak nak produk kita tu setakat dibeli oleh customer pada isu boycott saja, tapi kita nak ianya berterusan. Jom belilah barangan Malaysia. Okey sebelum itu jangan lupa subscribe, share dan komen jika info ini bermanfaat untuk anda. Assalamualaikum, jumpa lagi. Bye.